pergi section yang kedua. Nama dia ialah Dimension Style. Okey, klik kat Dimension Style ni. Okey, untuk ubah dia, kita perlu klik Modify. Okey, kat sini pergi dekat Line. Okey, baseline space ini tukar kepada 100. Baseline spacing tukar 100. Pergi dekat Line ni. Line. Okey, baseline spacing 100. Okey, extend beyond the line 100. Okey, offset from origin 100. Okey, pergi dekat symbol and arrow. Okey, arrow size tukar kepada 100. Okey, text ni sebab tadi kita dah update dekat text style, so biasanya dia akan terus update kat sini. Text height sama dengan 100 lah. Okey, andai kata kita ada nak edit text ni, okey, kat sini dia tak boleh tekan dah. Okey, so kita kena klik kat sini. Kita ada kat sini. Kat sini kita boleh ubah. Kita nak jenis text apa, kita nak jenis font macam mana, style dia. Lepas tu kat sini height dia lah, dia nak ubah dia besarkan. Okay. Kalau tak ada, just cancel saja. Okey, dekat text placement, vertical guna above, horizontal guna center, view direction left to right. Okey, offset from dim line plus 100. Okey, text alignment tukar ISO standard. Okey, kat sini pergi dekat primary unit. Okey, precision tukar kepada kosong. Okey, kat sini tekan OK. Close. Okey, katakan kita nak tarik dimension sekarang. Okey, pergi dekat linear, kita dari sini ke sini, tolak di atas. Inilah size dimension yang kita setting tadi.